mangga. Sapi. Ca. Oke, lagi. Ku. Anggur. Lagi. Du. Yan. Ya. Oh. Melon. Pa. Al. Al. Pu. Kat. Si. Manggis. Simpan. Oke, lagi. Ini. Lagi. Pasang. Ii. Sikat. Gigi. Ini apa? Ca. Cangkir. Sha sha sha. San. Ca. Dal. Terus apa lagi? Apa itu? Apa itu? Sisir. Aku. Anduk. Baskom. Sabun. Gayung. Yang benar. Gayung. Itu apa? Tempat sampah. Simpan ke sana. Lagi. Apa itu? Nol. Satu. Dua. Tiga. Empat. Sembi. Ya. Simpan.